Okay, assalamualaikum. Nur Syamil Abdul Ghani. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana bagi masa dengan kita. Makin hebatlah dengan Kelantan sekarang. Tahniah, 8 jaringan. Alhamdulillah, rezeki tu rezeki tu. Ada penyerang tempatan yang orang kata menonjol lah dalam saingan Liga Premier musim ni. Jadi, Syamil, untuk hari ni macam borak-borak santai lah tentang kehidupan kau. Selain maksudnya cerita luar pandang lah. First nak tanya lah mengenai sekarang ni, kau di Kelantan melihatkan kepada rekod karier kau sebelum ni di Melaka, Selangor, Penang. Ni first time lah ke Pantai Timur. Jadi sebagai anak jati Melaka, macam mana makanan di Kelantan? Itu mungkin antara perkara yang pertama lah yang mungkin antara cabaran berbeza untuk kau. Kalau buat makanan ni, saya tak ada masalah makan pun. Memang boleh je, mana-mana duduk pun boleh makan. Cuma perbezaan tu bukan kat Kelantan. Diorang kata apa, Kelantan je makan manis lah, apalah. Tapi sama je, ada kat yang lauk yang pedas, lauk yang sama je dekat mana-mana pun boleh dapat kan. Tapi tu lah, duduk Kelantan ni rasa macam makan tu boleh kontrol lah. Sedap kan? makan sedap, munggah lah. Tu yang boleh lah, best lah duduk Kelantan ni. Okay, nasi kerabu lah antara satu favourite daripada... nasi kerabu, nasi berlauk, hari-hari. Tapi kau sebagai player, kontrol lah sebab kau punya performance semua. Kalau sebagai player memang bab makanan tu memang kena kontrol lah. Tapi macam makanan-makanan tu kita boleh ambil macam nasi ke apa. So yang apa macam nak game ke apa, pedas tu kita kena tak payah boleh ambil kan. Tapi makan tu bab kontrol tu boleh lagi, alhamdulillah lah, boleh nafsu boleh bertahan lagi. Okay, Jamil, cerita sikit lah kalau setiap player ni ada hobi yang tersendiri lah. Macam kau ada tengok kan? Lebih banyak tu. Yalah, Usha-Usha kau punya media sosial kau macam Instagram. Tengok rajin kat kau main golf dengan player-player yang orang kata macam ni juga lah, macam Apek kan, macam Razman ada puasan. Jadi boleh share sikit tentang memang kau memang kalau main golf memang antara kau punya passion lah kalau masa lapang ni. Sebab sebenarnya minat tu tak ada sebenarnya. Minat tu baru datang 2018 lah. 2018. Oh, okay. Kat Melaka masa tu kan. Minat tu tak ada. Memang kita tahu kan. Memang badan keras lah apalah. Tapi bila geng-geng yang dah main lama ni datang Melaka cuba mengajak. Bila dah mengajak, syok pula. Itu okay, yang lah. Terjebak sampai lah sekarang. Lepas tu dah terjebak. Syok lah. Boleh jadikan macam hobi sambil-sambil selain daripada main bola lah. Okay, tiap-tiap minggu ke macam mana? Ataupun sebulan tu ada berapa kali tu kan pandang kau? Kalau dulu kalau tak PKP tu asal ada masa mesti pergi punya. Kadang-kadang tu macam training pagi, training petang saja kan, pagi tu pergi. Kalau pagi training, petang tu pergi. Ada cuti lah, ada macam off satu hari ke apa, off kan, boleh lah pergi. Ada kemajuan tak? Maksud kau Roman ke apa, ada kemajuan dari segi skill kau main golf tu? Skill tu nak cakap banyak tak ada, dia kadang-kadang kita pun buat jadi hobi je, tak ada nak apa full time pergi main golf lah. Tak serius lah. So macam nak pergi training pukul bola pun tak selalu ada masa pun pergi. Nak cakap power tu tak adalah power. Tapi boleh main lah. Boleh main Orang kata tak, ambil ni tak boleh kena ayam lah. Kadang-kadang kena ayam. Okay bro, selain pada golf ni katanya kau minat mancing tak? Boleh ni sikit tak? Mungkin apa? Kau dalam ke? Sungai ke kau main? Mancing ni memang daripada dulu kita suka mancing kan. Macam-macam lah pergi dulu. Kalau ni mancing sungai. Sungai paya lah apa. Contohnya nak mancing karuan lah apa. Lepas tu dah pergi kolam. Kolam kan mancing.
air masin. Lepas tu ada sekali dulu kat Penang pernah pergi naik boat lah, pergi tengah laut. Mancing laut. Cuma lah mancing memang kalau betul-betul hobi memang mancing lah. Kira hobi sejak dulu lah daripada sebelum gelar player ni. Sebelum player daripada kecil lagi. Alright. Okay, Syamil. Terima kasih banyak atas masa sama kami dalam program ini. Baik, host. Alright. So, all the best untuk next game dan layak ke Pilihan Pilihan. Download aplikasi Shoot sekarang.